Hey yo, what up guys? Welcome back to another video. Okay, untuk video hari ni saya nak try player daripada Nominate Jepun yang saya nampak macam sedap je. Korang boleh tengok kat sini. Saya ambil dia AMF tapi dia ada skill and dia boleh finishing. Saya dah try beberapa game guna Morishima ni. Dia whole player tau. Korang boleh claim dia 4 star sahaja. Okay, umur dia 26, kaki kanan. Lepas tu kita tengok playing style dia whole player. Dia boleh main left wing. Okay, lepas tu kita tengok dia punya statistik. Control 87, low pass dia 92, lofted pass dia 84. Play-play Jepun pun banyak yang mostly sedap. Tapi semenjak nominating baru tu dia bertukar eh. Dulu colour untuk nominating Jepun dia macam ni tau geng. Sekejap saya tunjuk kat korang. Ha, dulu punya dia colour biru macam ni tau. Macam Asano ni pun saya ambil dekat nominating contract. Sekarang dia punya colour dah berubah warna merah. Macam Hatsuse ni pun sedap juga saya pakai. LB ada double touch. And saya baca komen, diorang suruh saya ambil salah satu defensive midfielder daripada nominating Jepun. Dia kata boleh main AMF. Betul ke tidak eh dekat sini? Sebab nominating Jepun ni tak ada yang 5 star sangat. Kalau ada pun jarang. Dia mostly 4 star dengan 3 star je. Siapa? Morita. Okay. Oh, dia ni Morita. Alright, orchestrator. DMF orchestrator. So saya boleh letak dia dekat AMF. Okay, kita claim yang ni dulu. Lepas tu kita terus masukkan sekali. Kita try Morita. Walaupun muka dia tak real face eh. Player daripada Jepun tapi tak real face. Macam mana tu Konami? Okay, yang nominating Jepun kali ni pun banyak sedap-sedap. Jadi kita try masukkan Morita tu dulu. Order of signing Morita. Kita main 2CF 2AMF macam mana eh? Kita letak kat sini. Ui, SS pun boleh main lah. Tapi kalau AMF, ui, SS pun dia boleh main lah. 91. Sekejap eh, kita ke belakang sikit. Try tengok AMF. AMF ke max rating? Okay, max rating dia memang 91. Tak apa, kita boleh letak dia sebagai SS. Gila, daripada DMF boleh main SS eh. Prince Orchestrator okay lah tu. And ada lagi seorang ni kan, korang boleh tengok si Chinen ni. Chinen ni lagilah DMF Destroyer, boleh main sebagai striker. Ni saya wing pun boleh main juga. Yang tu saya dah pernah review sebelum ni. Tapi sekarang tak apa, kita fully focus dulu dekat si Morishima ni. Kita try dapatkan goal ataupun assist guna dia. Sebab dia punya finishing pun boleh tahan juga, 76. Jadi tanpa banyak macam, kita terus try versus user match. Let's go. Okay guys, buat korang yang nak dapatkan saya punya last game T, saya dah fully package apa. Nampak kat sini banyak stiker korang dapat. Ada 4 stiker eh. Korang boleh tekan pin komen dekat bawah tu. Korang boleh terus WhatsApp saya. Hari ni pun lepas konten ni saya nak pergi postage baju. Thank you siapa yang dah order. Dia limited size, sekarang tinggal 30 helai sahaja lagi. So kalau korang nak dapatkan sekarang geng. Harga RM69 sahaja. Okay, kita jumpa. Eh, satu bah. Dah, saya tak percaya lah line-line ni. Malah saya main 5 bah. Lagging teruk juga. Oh, ada blue tick pula tu. Okay, Morishima. Morishima standby kat situ. Alright, kita akan lawan dengan 4-2-2-2-2. Okay, Son dengan Lautaro Martinez. Right, let's go. Okay, Lautaro Martinez. Dia pakai Kante juga. Kante sedap kan, Kante. Bicep. Nice. Dia tinggi tau. Tak tahu tu POT bila saya dapat dia. Oi, nampak tu Kante. Santai, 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 santai. Jangan bagi dia kill. Baik. Stop. Okay, relax, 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 relax. Sana kosong. Jangan nasib baik tak kena kaki player dia. Messi dia dah tutup. Panas. Basak, nice. Gidepan. Petali. Nice. Mantap. Yes, they'll certainly be leaning heavily. Tak dapat, tak dapat pula lah. Saya dah tutup last tu. Silap. Nice. Sana. And it's Kane. Kane. Japan. Let lu. Okay, double touch. Shoot. Double touch angin pula lah member. The most accurate pass. Member double touch angin, geng.
Okay, double touch. Tak lepas lagi. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. The whole player dah ke depan dah tu. Oh. Oh, Hornets ni laju. Dia nak potong, dia nak potong. Nope. Dia nak potong. Macam tu je kan. Kalau opponent, kalau korang tahu opponent tu nak potong, korang tutup siap-siap. Kante. Jangan bagi dia stunning. Eh, stunning pula. Jangan bagi dia cross. Alright. Sini. Kane. Bahaya ni. Sama-sama serang ni. Nice. Kante. Let lu. Kante sana. Terus sini. Alright, tepi sini. Cikgu lu, cikgu lu. Cari gol lu. Kane melekat dekat kotor lah. Okay, kosong. Wush. Gila, serang-serang. Saya serang, dia serang, saya serang, dia serang, geng. Tapi saya kosong shot eh. Eh, padu kat opener ni. Slack tak dapat double touch tadi. Kalau dia tak dapat tak double touch angin tu, dah boleh lah dapat satu shot. Ha. Nice. Tepi sana kosong. Alright, Mugiwara. Nice goal. Let's go. Satu goal daripada Hiroshima. Eh, siapa nama dia Hiroshima eh? Itulah review play-play underrated. Nama pun tak kenal. Morishima. Nampak dia dah lari ke depan dah. Dia dah lari ke depan. Double touch. Shoot. Tapi itulah double touch dia asyik kena ni je. Asyik kena halang je. Okay, dengan Kante. Please lah, memang takkan lepas. Ketali. Lari depan. Eh, sedap. Santai lu. Ui, what a pass. Double touch. Shoot. Ui. Ui, member dia. Oh, ya Allah. Kelang kabutnya saya. Member dia pun ada skill juga, geng. Oh. Nice. Sini. Kita lari, pusing. Santai, santai, santai. Jangan bagi dia lari. Jangan bagi dia lepas. Jangan bagi dia lepas. Offside, offside tak apa. Boleh kena tiang pula dah. Okay. Bagi depan, nanti kita tukar player eh. Kita masuk CR. Ni tak cukup selamat lagi ni. Tak cukup selamat lagi ni, geng. Looking tidy in possession here. Op. Ah, kan? Ah, nampak tu. Son. Selamat dia punya blitzkiller terlebih. Lebih-lebih lah. Tu mesti dia slide sampai habis tu. Overpower sangat. Okay, tukar player jap. Cruyff masuk. Tak nak Ronaldo lah. Rodrigo masuk. Okay, Talisca. CMF kita bagi Alistair. CB. Bicep tukar Rudiger lah. Kesian dia. Stamina dia dah nak habis dah. Okay, Rudiger. Kasih tutup Son tu. Rodrigo. Santai. Santai. Tepi sana. Oh. Mantap. Tutup lagi Alistair. Chun. Okay, sana kosong. Nice. Alright, Rodrigo. Rodrigo 2-0. Kali kena counter ha, semua play saya naik geng. Tu sedap pakai SS banyak-banyak. Macam korang pakai AMF tau. Nice Rodrigo. Talisca. Kita bagi. Oh. Eh, mana play saya tu? Ah. Morishima. Morishima. Good. Alamak. Boleh sangkut dekat kaki player. Sekejap geng. Dia masuk-masuk-masuk tau. Kalau korang main pas sembuh kan dia lagi lah. Ke dalam lagi dia lari. Hatsuse. Okay. Tanduk lah. McAllister. McAllister. Tutup dia McAllister.
Bellingham. Nice. Alright. Okay, Chun. Nampak tu? Korang tengok. Stunning. Boom. Nope. Lama. Kena kejar Rudiger. Tak ada hal lah, bos. Nice. Oh, yeah, mantap. Talisca. Please, lagi satu gol. Tambah 4 minit. Tambah 4 minit. Oi, baiklah. Okay, tak lepas, tak lepas. Opener dah main clear-clear ball lah. Sedap, geng. Yang last tu. Terus man of the match. Last tu, dia lari sebelah Rudiger tau. Ingat dia tak dapat shoot. Rudiger dapat intercept. Lala dia shoot juga tu. Eh, baik, baik, baik. Okay, itu sajalah video saya untuk hari ni, geng. Macam biasa, kalau korang nak play-play Jepun tu, korang boleh claim je dekat nominating Japan tu. 4 star je. Siapa ni? Morishima, geng. Kalau korang nak try play-play yang rated kan, korang boleh try claim dia. Okay, geng. Itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa kat next video. Bye bye. Assalamualaikum.